dan yang paling penting sekali pada pindaan kali ini kita telah menetapkan empat jawatan ini adalah merupakan perwakilan pertumbuhan ladang pada hari ini kita telah pun menerima satu perkabaran bahawa pindaan peraturan-peraturan pertumbuhan ladang 1983 telah pun diwartakan oleh Jabatan Peguam Negara dan berkuat kuasa pada 14 hari bulan March 2025. Jadi, apakah uh, yang uh, penting yang perlu kita tahu berkenaan dengan pindaan-pindaan yang telah dibuat uh, ke atas peraturan-peraturan Pertumbuhan Ladang 1983 ini. Baik, pada hari ini saya akan jelaskan uh, apakah intipati yang utama di sebalik pindaan-pindaan uh, yang telah berlaku. Pertama, tujuan pindaan ini adalah untuk kita uh, menambah baik tata kelola dan mereformasi pergerakan pertumbuhan peladang. Dan yang kedua, supaya pergerakan pertumbuhan peladang itu dapat uh, dipacu dengan lebih baik dan uh, lebih uh, merangkumi suara pelbagai peringkat dan pelbagai uh, bidang dan pelbagai uh, kategori. Dan yang ketiga adalah untuk kita memastikan bahawa pertumbuhan peladang kita ini terus diyakini uh, oleh uh, pihak kerajaan dan mahupun orang awam. Apakah pindaan-pindaan uh, yang telah dibuat itu? Ia melibatkan uh, beberapa komponen utama Antaranya adalah melibatkan struktur perwakilan, melibatkan komposisi kepimpinan pertubuhan peladang, melibatkan isu pemegangan jawatan. Kita nak menterampilkan kepimpinan yang lebih kompetitif dan lebih berintegriti. Serta kita nak memastikan bahawa urusan-urusan pertubuhan peladang itu dapat dilaksanakan dan dijalankan dengan cekap melalui penetapan tempoh-tempoh dan kekerapan-kekerapan dalam mengadakan mesyuarat dan pemegangan jawatan. Okey, yang penting di sini saya uh, nak sampaikan bahawa kita ambil contoh yang pertama adalah dari segi pindaan uh, yang menjurus kepada perwakilan-perwakilan tumbuhan padang. Seperti mana kita sedia maklum, perwakilan ini adalah merupakan uh, suara peladang-peladang yang diperlukan untuk disampaikan kepada pihak yang lebih tinggi dan khususnya kepada kerajaan. Perwakilan ini kita telah tambah baik ya, dengan kita meramaikan aa, perwakilan dan yang paling penting sekali pada pindaan kali ini aa, kita telah menetapkan aa, bahawa empat jawatan ini iaitu Ketua Pengurusi Jawatan Kuasa Unit, Ketua Peladang Muda, Ketua Peladang Nita, adalah merupakan perwakilan kepada pertumbuhan ladang tidak seperti peraturan yang lepas hanya pengurusi jawatan kuasa unit sahaja yang akan uh, automatik diangkat menjadi perwakilan tetapi pada kali ini jawatan-jawatan yang saya sebutkan tadi akan secara automatik uh, dikategorikan sebagai perwakilan kenapa Jadi kita nak bawa kita nak bawa suara di peringkat akar umbi ni, di peringkat bawah ini, di peringkat unit ini uh, yang mewakili pelbagai, uh, mewakili kategori-kategori ni lah. Kategori, -kategori, kategori uh, peladang muda ada, kategori, kategori peladang nita pun ada. Yang kita nak bawa perkara uh, ni, suara-suara mereka ini, kategori ini, kelompok ini sehingga ke peringkat yang lebih tinggi. Kedua, dari segi kepimpinan pertubuhan peladang, kita telah uh, melihat dan meneliti bahawa kepimpinan ini perlu uh, kita reformasi dan transformasikan uh, supaya dia lebih uh, bercorak kompetitif dan pada masa yang sama dia mampu untuk memberikan satu nafas baru melalui penglibatan pelbagai golongan di dalam kepimpinan pertubuhan peladang itu sendiri Okay. Pada pindaan kali ini, kita telah menetapkan bilangan ahli jemaah pengarah sebagai pemimpin di sesuatu pertubuhan peladang itu telah ditetapkan kepada tujuh orang di peringkat PPK dan tujuh orang di peringkat PPN dan seterusnya sembilan orang di peringkat kebangsaan iaitu NAFAS. Dan yang menariknya adalah pada pindaan kali ini daripada lima Uh, ahli jemaah pengarah ini, kita telah menetapkan bahawa dua daripadanya hendaklah daripada Peladang Muda dan Peladang Lita sebagai sebahagian daripada kepimpinan uh, ahli jemaah pengarah untuk apa? Untuk kita nak bawa suara-suara uh, daripada Peladang Muda dan Peladang Lita dalam uh, kepimpinan pertumbuhan peladang untuk kita nak mengetengahkan pemimpin-pemimpin muda, pemimpin-pemimpin harapan untuk meneraju pertumbuhan peladang dan pada masa yang sama kita nak supaya setiap isu uh, yang berlaku yang di, di peringkat bawah, keperluan dan sebagainya dapat sampaikan kepada Kepinan pertumbuhan peladang melalui kategori-kategori ini. So kita harap uh, bahawa selepas ini uh, pertumbuhan peladang ini dapat merancang dasar-dasarnya yang uh, meliputi semua peringkat ahli, okay, dan seterusnya di peringkat uh, nafas pun begitu juga melibatkan uh, penyertaan ahli jemaah pengarah yang dipilih dalam mesyuarat agung dan termasuk penglibatan ahli jemaah pengarah profesional. Kita nak memastikan bahawa uh, jemaah pengarah ini di peringkat kebangsaan ini yang merupakan payung kepada semua pertubuhan peladang dapat uh, dipacu oleh mereka-mereka yang mempunyai uh, kepakaran dan juga yang mempunyai pengalaman serta boleh uh, menjiwai uh, apa yang berlaku di peringkat uh, kawasan dan sebagainya. So insya-Allah ini yang kita harapkan reformasi dan transformasi tata kelola dan pergerakan pertumbuhan peladang. Selain daripada itu kita juga uh, menetapkan bahawa yang penting kepimpinan itu sendiri, individu itu sendiri hendaklah mempunyai uh, kompetensi serta integriti. Oleh yang demikian, kita telah dalam pindaan yang baru ini menetapkan syarat-syarat calon untuk menjadi uh, ahli jemaah pengarah. Yang pertamanya antara yang penting yang saya nak sampaikan di sini, pada tahun ini, pada pindaan kali ini, kita telah menetapkan had umur. Inilah jarang-jarang ujulun-julung -jarang kalinya kita membuat satu transformasi yang sangat besar. Kita telah menetapkan had umur ahli jemaah pengarah kepada 70 tahun. Kita nak pastikan bahawa ahli jemaah pengarah ini adalah mereka yang betul-betul layak serta kompeten untuk meneraju kepimpinan sesuatu pertubuhan. Kedua, mereka ini hendaklah diperakui integriti mereka dengan lulus tapisan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Yang ini kita nak supaya mereka ini betul-betul orang yang berwibawa dan berintegriti. Dan ketiga, mereka ini bebas daripada melakukan sebarang kesalahan-kesalahan. Atau yang paling penting sekali, mereka ini bebas daripada menerima apa-apa amaran pendaftar aa, sepanjang satu penggal daripada aa, sebelum tempoh pemilihan. Kita nak pastikan ahli jemaah pengarah ini betul-betul menguruskan satu pertubuhan peradang itu mengikut lunas undang-undang dan peraturan yang telah ditetapkan. Inilah antara ciri-ciri utama pindaan peraturan yang melibatkan uh, elemen syarat calon dan yang uh, yang selebihnya tu kita uh, dapat lihat bahawa sekarang ini tempoh pemegangan jawatan adalah 3 tahun uh, dan boleh disambung 3 tahun uh, dan hendaklah bersara daripada memegang jawatan sekiranya seseorang itu telah memegang jawatan selama 6 tahun berturut-turut So kita nak memastikan bahawa wujudnya peralihan kita nak memastikan bahawa uh, setiap uh, individu atau mereka itu uh, mempunyai peluang dan ruang untuk merasai kepimpinan merasai bagaimana menjadi pemimpin menjadi, menjadi, menguruskan sesuatu pertumbuhan peladang dan yang penting sekali adalah pengurusan-pengurusan uh, mesyuarat kita telah tetapkan bahawa mesyuarat kekerapan mesyuarat uh, kita hendak akan laksanakan sekali dalam tempoh 2 bulan. Ini sebenarnya kita nak memastikan bahawa uh, pihak pengurusan diberikan ruang yang sewajar dan sabahnya untuk melaksanakan apa-apa keputusan dan dasar yang telah diputuskan. So kita kita perlu jugalah memberikan ruang uh, supaya uh, mereka ini dapat uh, melaksanakan tugas mereka ya di peringkat pengurusan dan uh, memastikan bahawa segala apa yang telah dirancang dapat uh, dicapai dan dilaksanakan sebaiknya. Okey, saya rasa itu sahaja uh, yang boleh kita sampaikan. Insya-Allah uh, segala perincian nanti berkenaan dengan pindaan-pindaan ini kita akan uh, perjelaskan dalam sesi video yang akan datang. Sekian wabillahi taufik wal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.